Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu dan Bapak, kita akan belajar Iqra kedua halaman 18. Ada Tante Mer di Taiwan. Silakan Tante. A'udzubillahi minas syaitonirrajim. Nirrajim. Tasdidnya Tante. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim gitu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Asaba. Asaba. A'ada. A'ada, kemudian Kholako. Kholako, kemudian Tohara. Toha Zo, bukan to ya, Zo Zohara, kemudian Tayaa. Yasa. Yasha'a. Yasha'a, Yasha'a, kemudian Akoma. Akoma. Zoma'a. Zoma'a. To'a. Toma'a. Toma'a. Gosako. Gosako. Kotala. Kotala. Wa'ada. Wa'ada. Jama'a. Jama'a. Lama'a. Lamana'a. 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 La'asara. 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 La akhoka. Fahamana. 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 Nabada. Nabada. Halala. Halala. Balago. Balago. Zahako. Zahako. Afala. Afala. Gomada. Gomada. Malaka. Malaka. Falaha. Falaha. Tasabaha. Tasabaha. Ma'arofa. Ma'arofa. Wasolawata. Wasolawata. Kemudian ini. Ya, bedakan antara sa dan sya. Bedakan ya. Antara a dan a. Bedakan antara aha dan ha. Aha ha. Bedakan antara ko dan kho go. Bedakan antara za, zo dan go. Coba mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Sa sha a a. Iya. Aha ha. Aha ha ha gede. Ini H kecil, ini H gede. A, ha, ha. Ya. A, ha, ha. H gede ya. A, ha, ha. Ko, ho, ko, ho, go. Ra, zo, do. Ra, zo. Ini ra, ini zo, ini do. Bedakan ya. Dilatih nanti antara sa, ini sa ujung lidah. Lidah dijulur kayak cadel ya. Sa ini sya, ini a, ini a, a, a.
ini A, ini H, bedakan. H kecil, H gede. A, H, H, ini Ko, ini Kho, ini Go. Seringkali kita tukar ini. Ko, Kho, Go. Ini Za, ini Zo, ini Go. Nanti dilatih ya. Ya, yang bawah aja. Aku ada. Ulang, Mbak. Diterusin aja. Oh ya. Aku. Akhoda. Akhoda. Bukan, bukan, bukan. Akhoda. Akhoda, ingat-ingat ya. Bukan, nah, orang Jawa itu kok kadang-kadang ke ho. Go juga sama. Ya. Nah, orang manapun yang latihan pinter pasti berubah. Bukan akhoda tapi akhoda. Baju koko, ingat-ingat. Baju hoho bukan, baju koko. Akoda, kemudian. Akoda. Iya. Kasaba. Kasaba, kemudian. Khotama. Khotama. Somada. Somada. Ba'asa. Ba'asa. Ain, ba'asa. Ba'asa, ya. Gofala. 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 Kemudian. Kemudian. Kholafa. Kholafa. Kemudian. Jambala. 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 Kemudian. Khotoba. Bukan. Bukan. Khotoba. Bukan. Khotoba. Khonya panjang. Khotoba. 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 Malaha. Malaha. Kemudian. Bayana. Bayana, kemudian. Kasaba. Kasaba, kemudian. Kholat. Kholato. Kholato, ulang. Kholato. Iya, kemudian. Azoma. Azoma. Azoma, kemudian. Nasyaro. Nasyaro, kemudian. Arodo. Arodo, kemudian. La'a'aza. La'a'aza, kemudian. La'asyaro. Bukan. La asyara. Bukan. La asya. La asyara. Bukan. Iya. Terus di mana, Pak? Dinnya enggak ada tasdidnya, bukan la asyara. Kalau la asyara ada sabdu, ada sidah, ada pendobel. Kan hurufnya cuma satu. Datar aja. La asyara ya. Gitu. La asyara. Tapi shinnya ada titiknya, ada anginnya. La asyara. La asyara. Bukan. Itu la asyara, itu ada tasdid. Ada tasdid itu kayak gini nih ya. Nah, itu salah total, salah fatal kalau itu ya. Ini kalau ada tanda gini, nah ini. Betul, shinnya jadi dua. La asyara. Ini bukan la asyara, tapi shinnya gede. La asyara. La asaro. Itu mesin kecil. Itu mah gini. La asa, la asaro gitu. Ini mah gede la asyaro shin. La asyaro. Ya udah hutang shin dulu ya. La asyaro. La asyaro masih salah, enggak apa-apa terusin dulu. La asaro. Iya masih salah, terusin, enggak apa-apa. La amana. La amana. Kemudian. Sodakotaka. Sodakotaka. Kemudian. Amana.
Amanataha. Amanataha. Kemudian. Falamataha. Apa? Fa'a. Fa'amataha. Fa'amataha. Kemudian. Fa'amataha. Iya. Udah lumayan, cuma ada beberapa huruf yang harus dilatih ya. Terus. Malaka. Bukan. Malaka. Ma dari mana itu? Kalau ma itu kecil kepalanya. Ini kan kepalanya gede. Gede. Oh ya Allah. Halaka. Halaka. Halakata. Halakata. Kemudian. Fahalaka. Fahalaka. Kemudian. Kotala. Kotala. Kemudian. Kotalata. Kotalata. Fakotala. Fakotala. Kemudian. Hadama. Hadama. Kemudian. Hadamata. Hadamata. Kemudian. Fahadama. Fahadama. Soro'a. Soro'a. Kemudian. Soro'ata. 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 Kemudian. Fasoro'a. Fasoro'a. Kemudian. Doroba. Doroba. Kemudian. Doro'ata. Dorobata. Kemudian. Doro'ata. Doro'ata. Mana Doro'ata? Doro'ata. Doro'ain ini ya. Mana Doro'ata? Mana Doro'ata? Ya, ulang lagi. Salah. Doro'ata. Ini tak ada titiknya, Bu. Mana Doro'ata dari mana? Ini. Yang Ibu baca ini. Bu. Ini. Baik-baik lihat. Yang Ibu baca ini. Doro'a. Itulah. Soro'a. Iya, soro'ata. Iya, bukan doro'ata. Soro'ata. Soro'ata. Iya. Terus? Fasoro'a. Fasoro'a. Kemudian? Terus? Terus sinyalnya. Iya. Bentar, Pak. Doroba. Doroba. Kemudian. Halo? Iya. Doroba. Yuk. Doroba. Doroba. Gitu, Mami. Doroba. Kemudian. Dorobata. Dorobata. Kemudian. Padoroba. Padoroba. Kemudian. Hajama. Hajama. Kemudian. Hajamata. Hajamata. Kemudian. Fahajama. Fahajama. Kemudian. Kowama. Apa, Mami? Kowama. Kok gitu bacanya, Mami? Kowama. Kowama. Jangan gitu, Mami. Kowama. Mami.
Kawama. Kemudian? Kawamata. Kawamata. Wakawama. Wakawama. Rozala. Rozala. Kemudian? Rozalata. Rozalata. Kemudian? Farozala. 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 Kemudian? Ya, yang ini Mami. Najaha, ya. Najaha, najaha, najaha. Najaha, najaha, najaha. Kemudian? Ajala. Ain, ajala, ain. Ajala, ajala. Ajala. Kemudian? Sahara. Ah, si Mami mah. Sakhara bukan. Kalau sakhara ada tasdidnya. Jangan ada tasdidnya. Sakhara. Sakhara. Gitu. Sakhara. Bukan. Ada di ada naik nama kampung Podomoro. Podomoro bukan. Podomoro. Sakhara. Sakhara. Enggak double. Sakhara. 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 Kemudian lahada. Lah bukan lahada ya. Lahada nih Mami mulutnya kenapa nih? Lahada itu ada pendobel kalau itu ya. Tidak ada pendobel. Lahada. Lahada. Iya. Fataha. Fataha pendek semua. Fataha. Lahama. Lahama. Kemudian nakoso. Nakoso. Kemudian matoro. Ma matoro. Matoro. Kemudian hazoro. Hamboro. Kemudian maaha. Maaha. Pasata. Apa? Pamata. Pamata. Mami ini ngelindur nih ah. Kenapa Mi? Bangun. Ya udah siang. Pamata. Kemudian. Wa'afa. Wa'afa'in. Wa'afa. Kemudian. Takhoda. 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 Kemudian. Ajala. Ajal. Ajala. Kemudian. Salafa. Salafa. Kemudian. Abada. Abada. Kemudian. Najasa. Najasa. Iya Mami. Najasa. Apa Mi? Najasa kesini Mami. Makoma. Makoma. Kemudian hilang lah suaranya Pak, suaranya suara Mami nggak ada barangkali Mami bawa nanti zakaa. Zakaa bukan zakaa. Zakaa mata. Banana. Mata mata banana. Kemudian tahu suaranya enggak kedengaran dari ini. Makoma. Yang ini Mami. Mana? Makoma. Makoma. Kemudian. Zakaa. Zakaa. Kemudian. Mataa. Mataa. Kemudian. Banana. Banana. Kemudian hamala. Hamala. Kemudian falaha. Falaha. Kemudian pinter Mami.
Golaba. Golaba. Kemudian? Syajaro. Syajaro. Kemudian? La'akhoda. La'akhoda. Kemudian? Malakata. Malakata. Kemudian? La'asoba. La'asoba. Pinter, Mami. Terus? Armi. Ya, Mi. Yang atas lagi, Mi. Ya, tenang aja, Mi. Jangan takut-takut, ya. Ya, Mi. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan sini anak bisa. Iya. Ya, Mako jaha. Buka. Mako jaha. Iya. Maaf. Udah kenceng salah. Gak apa-apa, Mi. Namanya juga belajar, ya, Mi. Ya. Mafazaha. Kemudian. La'asoba. La'asoba. Kemudian. Walalana. Walalana. Kemudian. Akomaha. Akomaha. Kemudian. Tanaza'a. Tanaza'a. Kemudian. To'amaha. To'amaha. Kemudian. Fahalaka. Fahalaka. Kemudian. Laba'asa. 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 Kemudian. Watamasa. Watamasha. Kok gak bisa ya sinnya ya? Watamasha. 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 Bukan. Aduh, Pak. Sha. Sha. Gitu, Pak. Watamasha. Sha. Kalau Bu Wanti bilang, ingat lagi pipis. Saya bilang, jangan. Ya, jangan pipis. Ingat itu kalau ban kempes. Watamasha. Gitu. Ban kempes, bannya bocor. Shhh, ada angin, angin besar. Watamasha. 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 Kemudian. Pakotala. Pakotala. Kemudian. Pakotala. Pakotala. Kemudian. Kata. Apa? Fakotala. Malakata. Malakata. Nasohaka. Nasohaka. La'akhoka. Nih. Sinyalnya. La'akhoka. Gak apa-apa lah. Biarin aja ya. Yang suara di situnya gak ada. Saya udah salahin. La'akhoka. Zoharoha. Zoharoha. Kemudian. Fasawaba. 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 Pinter tuh. Fasawaba. Lalaroma. Bukan lala. Laharoma. Laharoma. Kemudian. Lakomaro. Lakomaro. Kemudian. Fatayata. Fatayata. Tambah, Ustaz. Ya, lupa. Lupa. Ya. Laharoma. Lakomaro. Fatayata. Masakana. Masakana. Artinya apa? Atau apa? La ghadaba. La ghadaba. Ya sa'ada.
Ya Sa'ada. Iya, gimana atuh nih? Tanda panjang seperti ini ba. Sama seperti mad dhabi. Ini mad asli, ini mad dhabi. Ba, ba. Ya coba. Lagi mami. Bismillahirrahmanirrahim. Ba. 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 Kemudian Adama. Adama. Kemudian Ama. Amana. Amana. Kemudian Wahada. Ya. Wahada. Kemudian Banaha. Banaha. Kemudian aduh sayang. Wazaka. Na'ama. Wazaka. Na'ama. Na'ama. Gosala. Gosala. Ayata. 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 Nata. Nabata. Nabata. Jawaza. Jawaza. Kemudian kasaba. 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 Kemudian farada. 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 Jama'a. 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 Kemudian khataba. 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 Wa kana. Wa kana. Talaha. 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 Yadana. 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 Syaraba. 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 Tahaha. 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 Banaha. Banaha. Wazata. Wazata. Kemudian wazata. Makoma. Makoma. Alafa. Alafa. Ma'aba. Ma'aba. Iya, kemudian samawata. Samawata. Kemudian wa khata'a. Wa khata'a. Wa khata'a, enggak ada yang panjang. Wa khata'a. Salataha. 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 Kemudian saja. Caranya Arin enggak kedengar sama sekali. Iya, karena ibunya error di situ. Di sini mah kedengeran. Saja. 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 Wa ata. Wa ata. Wa aya. Bukan wa aya. Wa ata. Fa awa. Fa awa. Fa awa. Yatama. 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 Fananda.
Fanada. Fahada. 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 Wa'asa. Fahada. Wa'asa. Wa'asa. La'ala. La'ala. Faqada. Faqada. La'ala. La'ala. Faqada. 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 Ma'asha. Ma'asha. Sinnya, penyakitnya di sin. Ma'asha. Khotoya. Khotoya. Kemudian. Salasa. Salasa. Kemudian. Daha. Daha. Ha kecil dulu baru ha gede. Daha. Daha. Kemudian. Daha. Kemudian. Kholata. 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 Iya. Kholata. Kholata bukan. Kholata. Sawaba. Dolala. Dolala. Kemudian. Saroba. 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 Kemudian. Ada. Akhoda. Bukan aja. Bukan aja ada. Atuh. Akhoda. Dia aja ada bacanya salah. Ya, Pak Ustadz. Tidak kedengar sama. Iya karena handphone ibu rusak di situ sinyalnya. Akhadha. Akhadha wa'adha. Gomama. Gomama. Tanggung ya udah di tengah ini. Gomama. Syahada. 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 Jahala. Jahala, lanya panjang. Jahala. Ta'ala. Ta'ala. Kemudian. Ta'ala. Ta'ala. Ajaba. Ajaba. Nasara. Nasara. Kemudian. Samara. Samarata. Samarata. Kemudian. Ma'arafa. Ma'arafa. Lagi ngajar online. Ma'arafa. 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 Kemudian. Wasalaha. Wa basalah. Wa basalah. Iya. Astagfirullahaladzim. Ujian buat mami ya. Romaya. Romaya. Gak ada yang panjang. Ya Pak. Tak kedengaran sama sekali Pak Ustaz. Romaya. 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 Baya'a. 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 Koma. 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 Apa-apa. Yeah. Koma. Kowama. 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 Kemudian.
Dama. Dama. Dawama. Tidak kedengaran sama. Dama. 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 Dawama. Dama. Dawa. Dama. Dawa. Dawama. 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 Ana. Anaya. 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 Enggak apa-apa. Terus. Anaya. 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 Zada. Zada. Zadaya. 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 Lebih pintar tuh ya. Zadaya. Hala. Halawa. Hala. Hala. Halawa. Hala. Halawa. Hala. Halawa. Kola. Kolawa. Kola. Kolawa. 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 Iya, ini baru pertama kali belajar, cuma nggak denger. Nah, apa-apa, ada rekamannya ini, nanti diulang-ulang ya. Lama. Lama, lama ku menantimu, lama suaramu hilang, tak terdengar. Caranya Pak Ustaz, Mas, gak denger. Ih, sampeannya gimana? Lama, lama. Lama, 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 wa manaha, wa, wa manaha, terus. Wa lama, Kak. Walamaka. Fajazaha. Fajazaha. Keras lapu. Fajazaha. Sobata. Do. Dorobata. Dorobata. Pajapado. Bukan ja. Pajapado. Paha. Paha fanso. Fajama. Pahafanso, pajamaah, jamaama, ketuker-tuker sih Allah. Pah, ini jamaama. Salah. Ini sako, sakolah. Walamako. Nah bisa. Walamako, walamako. Faafala. Faafala. Farosyaha. Walama parosa, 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 mata, mata, walama to, walama to, lantola, tanazaa. Tanaza'a. Fakhofafa. Fakhofafa. Nazaroka. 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 Wamabana. Wamabana. Salah. Wamabana. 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 Walamaha. Walamaha. Pinter. Walamaha. Walaupun dia nggak ngeh, tapi nanti di rekamannya dia juga. Zanabaha. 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 Wasakoha. Wasakoha. Wasyafaqa.
wasyafaqa nabadaha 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 ini belajarnya sebelah Pak enggak dengar sekali la masa sinyal saya Pak sinyal Ibu udah jelas orang saya mah kedengeran la masa la masa oh ya Pak la masa la masa ja'ala ja'ala nabata nabata ghafara ghafara nahara nahara ma'asha ma'asha lamata lamata hakama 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 rosoda rosoda labasa lasoba labasa labasa gosao asoba asoba gosako gosako nazara nazara khotoya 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 ma'aba lamaza lamaza ma'aba lamaza lamaza bagus ataka bataka bukan ataka ataka syaraba syaraba malaka malaka bagus qobada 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 handana handana qodara wa mala wa mala qodara wa mala lanya pendek wa mala azaba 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 yandaha yandaha syahadata fanta'ala yandaha syahadata fanta'ala lama Pak, gak terang sekali Pak ya, ya. Ya Pak Bismillahirrahmanirrahim yang ini yang itu yadaha yandaha kemudian sahadaya sahadata syahadata kemudian fata'ala ini fata'ala panjang fata'ala panjang semua ini dua fata'ala iya kemudian lamato kemudian pinter nih bunia tinggal ini aja lafarogo lafarogo kemudian wa mata'a kemudian asata asata kemudian la'adana bukan la'adana la'adana
Iya. Fa ma ko ma. Fa ma ko ma. Kemudian. Lakana. Lakana. Kemudian. Hayataha. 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 Kemudian. La'a'aza. La'a'aza. Kemudian. Lamako. Lamako. Wa'asara. Iya. Fasawaba. Fasawaba. Kemudian. Fanada. Fanada. Kemudian. Toharoha. Toharoha. Kemudian. Wakazoma. Kemudian. Wakana. Iya. Jakataha. Iya. Layadaha. Layandaha. Kemudian. Lahofa. Lahofa. Kemudian. La'asara. La'asara. Hutang shin ya. La'asara. Ada teman Bu Army sama Bu itu juga banyak. Bu Siti Rehan ya. Shin. La'asara. Shinnya belum keluar. Hutang shin. Ya. La'zolala. Bukan. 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 La'zolala. La'zolala. La do la la. Do-nya pendek. La do la la. La do la. Iya. La do la la. Kemudian yang ini. La ma'aka. Ada? La ma'aka. Anjaba. Iya. Apa disudahi dulu, Pak? Ya, enggak apa-apa. Saya selesaikan buat Ibu latihan ya, enggak apa-apa. Ibu nanti dengerin di rekamannya ya. Enggak dengar lagi, Pak. Ya. La ma'aka anjaba wa sa'ada la sabara syatata la ghasala ma fadala harasa wa gadaqa ma hasana qa'ada wa amada la zahaqa rasada rasada faharaba ma azama shahada wa saqala la marada rahaqa fahajara ma gadaqa khotoba fasajada fasajada. Nggak ada yang panjang. Nanti Ibu ulang-ulang lagi dari 27-28 nya ya. Ini nggak apa-apa buat ulang, buat Ibu latihan. La azaba la azaba wa la mama wa saqaha wa nazara fahadasa. Ini Ibu enggak bisa di sini shin-nya. La sya shin. La syaraba bananaka la fasaqa wa dhalala wa hafaza fa hadara fa khasara la zakara la ma'aka wa nasara wa akhara fa ghafara fa laza fa lazada amamaka
ونبذ لخطايا تدارك يا زهرا يا زهرا لا أزاق. Tamat ini nanti, tapi Ibu ulang lagi. Dari Iqra berapa ini? Iqra 2-nya dari halaman 27, 28, 29, 30. Terus nanti ke Iqra 3 tamat ya. Ibu sudah pinter, hanya beberapa sering keliru ya. Sering kelewat. Jadi harus hati-hati, harus banyak ngulang. Terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.